Ada betul? Betul tak? Tak payah. Tengok, tak payah lah. Itu air, ha? Air tu kasih turun harga sudah. Itu api kasih turun harga. Sekarang ini kedai kopi lah. Satu hari mau untung 100 lah. Lancar dia boleh untung. Tak ada orang makan lah. Why no? Why no? Jual mahal. RM9. Chicken. Babi jual RM9. Saya tanya, ayam RM7.50. Satu cawan 5 jam, RM7.50. Barang-barang naik. Ling Wai kata, dekat Melaka dia cakap, Cai Pei Feng Chong Xie, oh Chi Tim. Kalau tukar kerajaan, kita barang-barang semua turun. Turun pada otak kau ada turun. Saya ambil anak, cucu, beli susu, satu tin, dume pun mahu RM120 lah. InsyaAllah lah. I is a Chinese Malaysia, not in China one. Local Malaysia one ni orang. Understand or not? Eh, saya ada bapa tau, cucu 10 tau, anak 5, menantu 5. Tapi, barang-barang naik tu tolong fikir. Lu jangan ingat dulu sudah YB, jadi gaji 7,000, 8,000, diam-diam dia ya. Every man take the government money. Anwar bukan tak baik. Anwar datang saya main rumah, ceremah tu tahu tak? 3 ekor setengah saya kasih sama dia ceremah. 3 ekor half, go to Malaysia. I give them one whole day. Dato' Sri Anwar Ibrahim, Samsung Iskandar. Khalid Jafar, itu jam, menteri. Come to my house, what? Kalau sudah menang, tak ada kenal kita lagi.